Lepas tu ada kajian pernah dibuat. Orang secara umumnya mertua ni macam-macam passion. Mungkin ibu-ibu pun bersetuju. Ada yang jenis busybody, luar biasa sekali busybody. Pening menantu dibuatnya. Setiap saat telefon tanya ke cucu, makan apa, lauk apa, tidur pukul berapa. Yang kedua ada pulak mertua hak jenis mabuk kuasa. Ada juga nak campur semua segala segi dalam kehidupan. Sampai menu yang tersaji pun, pengasuhan anak pun, nak mengasuh suami, apa yang perlu diayan, tak diayan, disetrika, baju apa nak pakai. Pening menantu tu nak menjaga kemok tua begini. Ada pula jenis kaki gosip, ada juga. Kita terpaksa tahan berjam-jam mendengar dia memburukkan anak dia, memburukkan menantu yang lain, bigas-bigas kita lah, untuk cucu-cucu yang lain. Kita tak ada telinga, kita jangan masuk campur lah. Sebab hari ini kita dengar dia ngutuk biras kita, esok dia ngutuk kita pula. Jadi masuk kanan keluar kiri. Mampu nasihat, kalau berani nasihat lah. Kalau tak mampu main telefon juga lah. Main telefon, mok cakap lah seorang mok. Yang keempat, mertua mengeluh. Mengeluh je hari-hari. Tak ada hari tanpa keluhan. Sakit lah, tak ada duit lah, pok tua malas lah, menantu kedekut lah, cucu degil lah, bibik lembab lah, cuaca ini. Ah, ilah Allah, tak penuh hari dengar dia okey. Tak okey banyak. Lah, kesian. Kadang-kadang dia tak sihat, memang begitulah. Kita raih sajalah. Yang kelima ada pula jenis mata duitan. Kalau menantu jenis yang kaya-kaya, depan pagar dia tunggu dah orang tu nak balik kampung. Kalau menantu tu tak berapa nak kaya, dia tunggu kat tangga saja. Kalau menantu tu miskin bawa motor saja, duduk kat dapur. Punyalah beza-bezakan antara menantu. Kalau cucu tu ayah dia anak yang kaya, mainlah apa-apa melompat, tak ada masalah. Tapi kalau cucu tu dari anak yang kerja tak berapa tinggi sangat, baru pegang tombol pintu dah kena marah. Ah, pecahkan ayah kau bukan ada duit nak bayar-bayar. Ya, tak berani nak bunyi. Janganlah begitu. Ada pula yang keenam, jenis pilih kasih. Pilih kasih ni, kalau suami kita adalah anak kesayangan, pastilah kita terpaksa berkongsi kasih sayang dengan ibu dia. Tapi kalau suami kita pula adalah anak malang, bukan anak emak, bersiap-siap juga kita menjadi mangsa macam suami kita juga. Nasib lah. Ada yang jenis acuh tak acuh. Bila kita mengadu masalah, dia cuma respon, taklah orang kahwin macam tu lah, mak dulu susah juga, ni. Dia jarang nak telefon, jarang berkunjung. Yalah, kalau kita pergi rumah dia pun dia buat bodoh-bodoh je lah. Tak tahu dia suka kita ke tak suka, tak tahu macam tak wujud je kita ni begitu. Ada yang kelapan jenis bermulut manis. Mulut manis ni depan kita puji macam-macam lah. Belakang kita, hamba, kalau depan pijak semut tak mati. Depan gajah mati dipijak. Memang hebat betul. Yang kesembilan jenis duduk terus dengan anak sampai sudah. Maknanya kalau kaitan anak tu kebetulan anak tunggal, anak bonsu, anak kesayangan, antara benda lah kitanya. Adakah yang tak rela berpisah pun ada. Anak dia nak pergi haji, mak dia menangis meraung beri. Padahal isteri dengan anak ramai lagi ni. Dia sayang sangat. Kita tak kata salah dan tak kata betul. Fenomena semasa. Yang ke-10 ada mak mertua jenis profesor sebertahu. Pemasalah juga. Semua bukan profesor ni watak profesor dalam gila-gila kan. Maknanya semua perkara dia terror lah. Kalau kita nak buat teh pun dia tahu macam mana nak buat teh sedap. Awak teh dah campur milo sikit lah. Dalam hati semalam suruh campur garam. Mana satu teh tarik sedap ni. Lepas tu anak kita baru lepas mandi, dia kata anak ni dalam tahun ni bedak dulu bubuh lotion pula, bubuh ni minyak yui lah bagi angang. Terror betul lah dia ni. Bak meluk teh tarik pun terror, bak kesihatan pun dia terror. Semua dia terror lah. Serba tahu lah. Wiring pun dia tahu ni. Jangan main-main. Ni wayar ni patut wayar begini. Terror betul. Mak betul, mak betul lah dia ni. Serba tahu. Yang ke sebelah, yang paling kita nak, mak mertua. Kita lah yang jadi mertua ni. Mertua yang penuh pengertian. Inilah kurniaan yang patut kita bersyukur kalau dapat mak mertua begini. Contohnya kalau kita outstation, mertua tawarkan pada kita, tak apalah, duduk rumah mak lah, duduk sini. Kita tak cakap pun. Dia tahu menantu dengan cucu-cucu tinggal sama dia. Datanglah duduk rumah mak kat orang, datang. dia menawarkan diri, ataupun dia tengok kita ni lama nak berpasang muka, awak pergilah honeymoon dua orang, abah awak belanja tiket, mak tak ada duit, tapi budak mak jaga. Oh, dapat untuk gini memang seronok dah lah. Ataupun bila kita hamil, dia pula sibuk menyiapkan kita. Kita mungkin mak jauh, mak dah tak ada, dia pula sibuk, orang menantu sayang ke kita, dia siapkan keperluan baby esok pun. Kalau kita jadi untuk gini, sampai bila-bila orang akan ingat kebaikan kita. Tapi kalau jadi 10 yang pertama tadi, orang berdoa kita cepat lah, innalillah. Jadi benda ni semua ada pada Nabi kita. Nanti akan datanglah, kita akan bincangkan masa kita tak berapa ada. Jadilah menantu dan mertua yang bagus. Wallahualam. Terima kasih. So tu dia panggil mertua, dia ada mertua wajib. Dah dengar, yes. Manusia wajib, manusia haram, manusia sunat, manusia makruh. Manusia wajib tu kalau dia ada semua orang suka, kalau dia tak ada orang sedih. Manusia haram ni kalau dia ada semua serabut, kalau tak ada semua orang raya. Yang ketiga manusia sunat, kalau dia ada suka, tak ada it's okay. Tapi yang makruh tak ada lagi bagus. Kalau ada tak ada apa-apa. Saya nak tinggal, saya rasa ramai isteri-isteri di sini. Saya nak share something yang you can Google. Dr. Gary Chapman. Dia bercakap tentang 5 languages of love atau 5 bahasa kasih sayang. Apa kata dah lama tinggal suami tu kan? Malam ni teks kat suami. Saya selalu kalau seminar saya buat macam ni, saya suruh dia orang teks kat suami. Cakap, bang I love you. Lepas tu tengok suami balas macam mana. Kalau suami kata, awak dah buang tebiat, itulah blueprint rumah tangga anda. Tapi kalau setengah orang ustaz, dah tua pun, dia kata, I love you too, suami dia kata. That's the blueprint of your marriage. So, kualiti kehidupan kita ialah kualiti relationship kita, terutama dengan orang paling dekat. So, 5 bahasa kasih sayang, cuba tanya your husband. Macam mana, how do you know I love you? Kalau your husband kata, oh, you selalu kata I love you. That means bahasa kasih sayang dia affirmation. Dia suka dengan kata-kata yang baik. Kalau dia kata, oh you selalu buat kopi kat I, that means dia suka servis. Kalau isteri pula kata, how do you know I love, oh abang suka tepuk-tepuk saya, oh gosok-gosok. Jadi ada orang suka sentuhan. Dan yang keempat, kalau isteri tu kata, oh because you like to buy small present for me, hadiah kecil. Dan yang kelima ialah quality time. So kalau kita ada anak kecil, kita ada hubungan sesiapa, try to practice these 5 languages, tengok mana yang dia suka. Sebab banyak rumah tangga tak dah 25 tahun kadang bercerai sebab husband dia ni, dia balik rumah ustaz, dia masuk rumah, dia terus tolong basuh baju. Isteri dia rasa I don't feel he love me. Why? Because bila dia balik rumah, isteri dia sedang menunggu dia duduk dengan dia, minum teh, quality time dengan dia. Tetapi suami dia punya language of love is service. So dia ingatkan tolong basuh baju tu. Sebab dia perlukan isteri dia buat kopi untuk dia. Pada dia bahasa dia ialah beri servis. So orang yang beri servis ni, dia pun beri tunjuk cara yang sama. Sebab itu bukan bahasa isteri dia hendak. So kalau kita identify bahasa kasih sayang pasangan kita, insyaAllah dapat membahagiakan rumah tangga kita. I think I want to live with that one lah. Saya kalau jumpa orang ustaz nak berumah tangga, saya tak nak tak sebut benda ni. Because sangat fenomenal, sangat-sangat berlaku perubahan kalau kita bercakap bahasa kasih sayang yang suami atau isteri atau anak kita suka. Dan siapa ada anak kecil, please ajar all these 5 bahasa kasih sayang. Ajar anak kita supaya kata-kata yang manis, supaya beri pelukan yang sayang pada adik-beradik dia, supaya give time, quality time, supaya do service and give small present. 5 bahasa ni sangat penting. Okay, Ustaz, sampai terima kasih banyak. Dah 10.25, Alhamdulillah. Kita plan pun 10.30, Allah beri barakah. InsyaAllah kita doakan kita dapat keberkatan waktu dan ketenangan jiwa. Dan Allah angkat di majlis ilmu, semoga Allah sampai hajat kita. Mungkin kita habiskan dengan doa Ustaz, bacakan untuk kita bermusafir dan seluruh insyaAllah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma iftah lana qulubana fi talabil ilmu. Warzuqna ikhlasa fihi wal amalu bihi wa nashru bihi hatta ya'tina al-yaqin. Rabbi zidna ilma wa wasi' fi rizqina wa barik lana fima razaqtana waj'alna mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim. Allahumma ja'al wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawwar ya hasanal fi'al ya qa'iman bila zawal ya mubdi'an bila misal فالحمد والمنة والشرف على كل حال صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.